I gempak gila main. Okey dah cepat kita suruh lompat je. Siapa dengar, menang dapat 24 pukul kawan daripada depan. Dah dua ke? Dah. Faham, beratur. Lepas tinggi ni boleh. Langkah. Langkah. Boleh, boleh. Langkah. Ada yang boleh. Cuba. Ni. Tengok mati buat. Mati buat. Okay, cepat Alisha. Cepat. Ha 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 ha.
Like it. Okay, don't forget to subscribe.